Salam sejahtera guys, berada di Dr. Bikes Taman Peling Johor Bahru. Hari ni kita boleh nampak dekat sini kita ada e-bike yang daripada EBMC buatan Malaysia, my friend. Okey, e-bike ni sangat-sangat menarik. Dia menggunakan frame high tension steel, my friend. Tak ada plastik-plastik kan, tak ada plastik-plastik. Ini menggunakan frame high tension steel. Kalau bawah ni kita boleh nampak dia pakai frame solid, my friend. Frame solid eh. Memang sangat solid. Kita bagi stok baru, my friend. EBMC, product name, e-bike. Kita boleh nampak dekat sini manufacturing date Julai 2024, my friend. Kita bagi sekali dengan charger complete eh. Satu unit complete kita bagi. Alright, kita buka macam ni, kita boleh nampak bateri dia penuh. Lepas tu dia ada lampu. Kita buka macam ni, dia ada lampu, dia ada horn. Kita bagi speed sekali. Ini speed 1. Nampak dia speed 1 eh. Kita tekan 2, dia jadi laju sikit. Kita tekan 3, dia jadi lagi laju, my friend. Alright, ini kita boleh kayuh juga sekali eh. Ada basikal sekali, my friend. Bermakna e-bike ini sangat-sangat berbaloi untuk dibeli sebab dia ada basikal sekali yang kita boleh guna eh. Alright, siapa-siapa yang berkenaan dengan e-bike buatan Malaysia, boleh cari kita dekat Dr. Bikes Taman Peling Johor Bahru ataupun Dr. Bikes Taman Bukit Kempas Johor Bahru. Terima kasih untuk tonton video ini. Salam sejahtera dan salam hormat.